Assalamualaikum Puan. Apa khabar, sihat ya? Sihat. Puan, hari ni hantar anak anak darjah berapa tu? Darjah 1. Darjah 1. Okey Puan, boleh berikan sedikit komen ataupun pengalaman mengantar anak kali pertama. Mungkin dah lama bercuti Puan Mungkin sibuk sikit lah pagi ni kan. Okey, boleh berikan sikit pengalaman? Cakap apa ni? Cakap je persiapan anak-anak hari ni. Hari ni persiapan anak saya lambat sikit lah datang ke sekolah. Tapi okey lah hari ni. Sebelum ni dia susah nak ke sekolah. Hari ni mungkin okey lah. Alhamdulillah. Itu je lah bagi untuk saya bagi tahu. Seronok tak? Seronok pula dia hari ni sekolah. Okey Puan, terima kasih. Lari tu. Oi, ke sana. Jom semua pelajar kita dan alhamdulillah pagi ini bersama saya juga ialah Datuk OBJ dan juga Timbalan OSPD. Kita ada bersama-sama untuk meraihkan sama-sama menyambut kehadiran murid-murid SK Kampong Bahagia.
segala peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh pihak sekolah. Jadi kalau kita ikut peraturan-peraturan sekolah, menggunakan toilet terbuka, Hellcat.